Ya, seronoknya saya tengah mancing ada memerang lalu, nampak? Terima kasih ya, halo ikan ya. Berlari kau. Aduh, mancing lagi. Hari dah hujan, dah rintik. Aduh, air cantik Aduh, pakai sarung tangan biar cacah pro sikit. Ni sarung tangan buat basikal sebenarnya. Tapi kita tiba je. Pisau kena ada. Ada babi kita cucuk. Soft rock luar. Soft rock ESP. Aduh, dah rintik ni. Aku baru turun. Set BC Road DirtDessert 1225 LB Seahawk surge. Tu ya. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah ada ni. Nampak air cetek macam ni biasa senang strike. Pengalaman aku lah. Tu. Okey, pindah. Tak ikan. Parik baru korek. Lapang siap. Takkan tak ada ikan sini. Mana pernah orang mancing sini. Ni dah korek ni. Harap-harap aku lah orang pertama. Mesti ada lah, takkan tak ada lah. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak samai lah pula. Aduh, bukan samai, banyak ranting. Kangkung. Harga kangkung dulu naik, sekarang dah turun. Mana takkan tak ada ikan. Mana ikan ni? Ui Allah, depan mata ku. What the fuck? Kurang ajar. Kemana ikan? Mana kau? Oh, okey, strike. Lama tak kena Haruan. Oh, strike. Yes. Alhamdulillah. Weh, lama tak strike. Berapa bulan aku tak mancing ni. Alhamdulillah. Aku dah kata ada. Nampak? Kena mata lah. Sian. Curut je tapi jadi kan. Lama tak strike ni. Buat SP opas menjadi. Kena mata. Tak apa lah. Dah buta dah dia. Aku nak tanya member aku, jadi tak mancing. Dia kata nak join. Ni dah ada pot ni. Dah jumpa pot ni, boleh lah. Assalamualaikum Abang Din. Jadi ke nak mengai petang ni. Tambah emoji senyum sikit. Dah strike. Apa lagi nak? Lama tak strike. Ya, tu dia. Strike pertama aku hari ni. So, sambung lagi. Aku ingat monster tadi. Reply dah.
Banding datang. Okay. So komplot hari ni. Boleh lah. Air kru. Oi. Lucut. Ada balas? Petanda baik tu. Aduh, air keruh gila ni. Oi, benar. Oh, tali aku dah nak habis. Cantik. Sebab Israel. Aku risau lah sebab aku tuan rumah. Aku bawa pergi pot. Risau kumpau kan. Apa orang kata? Cantik lah. Tak kumpau. Oi, besar tu. Ha? Oh, yang tadi tu. Buka. Oi, besar tu. Wah, rezeki betul lah. Oi, besar. Oi, jarang dapat saya macam ni. Oi, reel apa ni? Lawa. Oh, bawa semua. Oi, rezeki tu. Alhamdulillah tak kumpau. Besar datang jauh-jauh kumpau. Nasib baik ya. Kompok tu biasa. Ada dalam hujan ni. Lucut. Alah, lucut ah, haram jadah tu. Macam mana boleh tak kena? Amboi. Aduh, apa ni? Alamak. Aduh. Tak boleh lawan pro lah. Tak boleh lawan lagi lah. Belum cukup ilmu. Hujan makin lebat. Lebat lah pula hujan ni. Tadi dah nak berhenti. Apa yang kau ada? Oh. Okey, strike. Kecil. Kecil. Si kecil. Alhamdulillah, strike. Adalah rezeki jadilah. Yes. Aku simpan bagi kawan aku. Letak sini dulu. Jangan lari. Hujan. Kalau gasak apa salah eh? Hujan pun hujan lah. Allah depan ni ambilnya. Astaga. Aduh. Tak ada rezeki tu lah. Ada lah sini kan. Aku kena ke belakang sikit lah. Depan ni ambilnya. Aduh, mana aku ready. Weh, basah weh. Kurang okey tak?
Ada depan tu weh. Nampak macam besar, serius. Aku kena pujuk lah. Ada depan ni. Okay, strike. Okay, nice. Dia tekan. Boleh tahan ni. Lawan lah. Boleh tahan. Alhamdulillah. Strike. Ada size. Lucu. Alhamdulillah, strike. Ini size sikit. Aku dah kata ada. Tapi sombong sikit kan. SP Opas. Alhamdulillah, lama tak strike. Time hujan, galak juga dia makan time hujan. Alhamdulillah. Hujan lebat, kita gasak. Hujan lebat pun gasak. Alah lucut anjir. Nampak kan? Awal sangat. Aduh, sayang. Tak ada rezeki. Drag longgo patut lah. Anjir. Hujan. Lebatnya hujan. Yang penting gasak. Betul lah. Biar lanjun asal gasak. Hujan saja tak apa, dia tak buruh. Kalau buruh kena balik bahaya. Ikan aku lari pula. Jangan lari bro. Jangan lari. Kau tak boleh lari. Duduk diam. Terima tak dia kau. Kau kena goreng. Tu. Kau hajar melompat depan aku. Kurang hajar banget. Dia panggil mesti kena punya. Kali pertama tak ada. Kali kedua mesti ada. Kali kedua tak ada. Kali ketiga ada. Kasar bearing tu. Bunyi apa dah bearing. Bunyi kucing mengawan. Strike. Lucu lah, astaga. Apakah aku berheran. Strike ke lucu ke? Itu aku macam strike ke lucu lah. Kepala otak dia. Aduh, berapa kali lucut ni. Lucut semua 5 kilo, 10 kilo tu. Macam mana? Abang Din. Abang Din strike. Gila. Mak kau licin. Okey, try sini. Ada ni. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa kena bismillah dulu. Okay, aku nak strike ni. Nampak
Sekejap lagi strike ni, sabar depan kaki. Kan betul strike. Depan itu ambilnya. Anjir. Strike keempat. Hujan tengah lebat ni. Kasok. Lapar ya hujan-hujan. Oi mak kau. Alhamdulillah. Strike. SP je aku pakai hari ni. Sebab air keruh. SP juga laku. Ya, strike keempat. Alhamdulillah. SP Opas memang highly recommended lah. Walaupun aku tak sponsored by Opas. Tapi aku recommend lah SP dia. Bagus lah. Lenggok dia terbaik lah. Senang kena. Ya Allah ya Tuhan, depan tu. Wah. Anjir.